Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin rabbal alamin. Okey, jadi boleh dengar tak ni saya cakap ni? Boleh. Boleh. Jadi sebelum kita dengar daripada setiap kumpulan progress, jadi saya nak terangkan sedikitlah berkenaan dengan apa nama ni. Nampak tak ni yang gambar tu? Nampak tak yang present tu? Nampak. Okey, jap saya nak pergi balik kamera. Okey. Jadi okey, jadi kita tengok kat sini untuk apa nama deadline yang perlu awak kena ikut sekarang ni, yang dokumen antara dokumen-dokumen yang penting dalam FYP yang berkait adalah yang pertamanya logbook. Okey, untuk logbook ni individu. Okey, paling minimum awak tulis report daripada minggu 1 hingga minggu ke 10. Okey. Kalau nak tambah yang minggu sebelum ni pun boleh, tidak ada masalah. Minimum dalam PJJ ni kena ada lah. Minggu 1 hingga minggu 10. Nak tambah yang sebelum ni katakan ada pertukaran tajuk dan sebagainya, tidak ada masalah. Nak cerita pasal apa daripada kita buat secara menggunakan data, buat uji kaji yang seperti biasa tu, kepada review paper pun boleh, tidak ada masalah. Maknanya untuk logbook ni awak boleh report dalam logbook itu secara individu apa sahaja yang berkaitan dengan logbook. Tak kisah, boleh ceritalah dekat logbook ni. Yang berkaitan dengan logbook itu kita report, melaporkan sajalah aktiviti yang terlibat berkenaan dengan FYP. Okey, jadi untuk yang ni saya minta awak hantar pada 27 bulan 6. Okey, ni nanti saya akan maklum kepada semualah, kepada semua kumpulan. Okey. So ada yang masuk. Okey, jadi tadi logbook hantar pada 27 bulan 6 kepada penyelia masing-masing lah. Macam awak ni hantar kepada saya lah. Hantar kepada saya logbook ni, saya rasa awak hantar dekat WhatsApp je. Dekat grup WhatsApp tu nanti buat PDF kan. So hantar dekat WhatsApp pada 27 bulan 6. Take note yang tu. Okay, kemudian untuk review paper and discussion on the result finding ni sepatutnya kat sini, tapi saya tengok dah buat table tu kan, table finding tu dah ada. Okey lah, cuma sekarang ni kita akan bincang sedikit macam mana kita nak buat ni, nak buat discussion kan untuk chapter 1, 2, 3, 4, 5 tu macam mana nak buat. Cuma logbook ni hantar pada 27 bulan 6. Okey, ni conclusion. Conclusion. Okey, dokumen yang seterusnya yang perlu wajib hantar adalah technical paper. Jadi insya-Allah pada minggu ni saya akan edarkan format technical paper. Okey, yang mana awak boleh masukkan ke dalam technical paper lah. Okey, yang kedua full report. Okey, ada dua benda yang berbeza sekarang ni. Yang pertama technical paper, yang kedua full report. Full report ini seperti mana format yang pada semester lepas. Cuma semester lepas kita buat dia ada pertukaran sedikit lah berkenaan dengan dia punya chapter itu saja. Cuma format sama dari segi dia punya spacing, dia punya size tulisan, itu sama. Cuma kan chapter tu lain lah, awak kena ubah. Chapter kena ubah. Okay. Jadi full report ni, format report itu sama seperti mana yang awak prepare pada semester lepas. Cuma ubah je chapter dia mengikut chapter yang kita bincang sekarang ni, yang kita saya bagi taklimat sebelum ni lah. Kalau awak buat review paper, chapter 1 introduction, chapter 2 methodology, chapter 3 result, chapter 4 discussion, chapter 5 conclusion. Kemudian ada referen, ada attachment dan sebagainya lah. Jadi itu kita buat macam biasa, format tu macam biasa. Cuma technical paper saya belum bagi lagi formatnya. Technical paper ni dalam bentuk macam jurnal, ya? Macam awak cari jurnal kan. Dia bentuk macam tu. Technical paper ni bentuk macam jurnal-jurnal yang awak search dekat internet. Cuma nanti saya akan bagi format untuk format kita lah. So awak kena wajib untuk ikut format tersebut. Okey, jadi penghantaran technical paper dan juga full report ini pada 21 bulan 7 ini wajib hantar ni. Sebab nanti ini memang dah hujung-hujung lah ni. Sebab
penghantaran ini pada minggu yang ketiga final. Masa ni awak tengah sibuk final, saya harap pada kalau boleh sebelum final tu hantarlah. Ini saya bagi kelonggaran sampai sini. Ini paling maksimum lah ni saya bagi ni. Dah tak boleh lagi dah, siapa yang extend kalau tak hantar pada tarikh ni memang akan lambat lah kot. Sebab lepas ni dah nak tutup dah markah. Sistem tutup pada ni last ni 26 ni. 26-27 ni dah tutup. Siapa yang lambat hantar memang markahnya memang tak tak ada markah. Sebab kita nak masukkan markah pada last pada 30 bulan 7 ni. Last ni 30 bulan 7. Ini pros, ini penyelia dan panel KI markah start pada 29 hingga 30. Okey, jadi kat situ awak kena take note kat sini, ikut tarikh deadline take gambar paper hantar kepada panel. Nanti saya akan bagi senarai panel dekat grup Telegram. So awak kena hantar kepada panel, technical paper kepada panel. Dan full report ni hantar kepada penyelia, hantar kepada saya lah. Hantar kepada saya full report. Kemudian video, video presentation pun submit pada 21 juga. Kat sini saya tak ada lah, saya tak buat. Cuma saya bagi deadline untuk video hantar kepada panel last pada 21 bulan 7 juga. Okey, semua ni kita longgok pada 21 ni sebab kat sini lah paling paling panjang yang boleh kita bagi untuk awak prepare dokumen tu. Jadi tak boleh lebih daripada 21 bulan 7 ni. Dokumen seperti technical paper, video dan juga full report. Okey, logbook dah hantar lama dah, dah hantar pada 27 bulan 6. So yang ni kena ingat ni sebab ini serentak hantar semua ni, jadi preparation tu perlu dibuat sebelum tu. Okay, preparation perlu dibuat sebelum tarikh 21. Jangan pada minggu ni baru sibuk nak buat semua. Jadi kalau boleh cepat-cepatkan siap review paper tu supaya awak boleh masukkan ke dalam technical paper. Okay. Okay, jadi itu dokumen yang perlu awak hantar kepada panel atau dan juga penyelia. Okey, jadi okey, sekarang ni kita dengar dahulu ni presentation daripada setiap kumpulan. Okey, berkenaan dengan awak punya progress dan setakat mana dah buat. Kalau boleh awak boleh tunjuklah dokumen dekat sini, awak boleh present dekat sini, tunjukkan dokumen apa benda yang awak dah buat. Kita nak tengok setakat mana. Okey. Jadi boleh tak ni? Okey, kita nak mula dengan kumpulan mana dulu? Kumpulan mana yang volunteer untuk present apa yang dah buat setakat ni? Kita nak tengok kemajuan setakat mana. Okey, boleh tak? Saya. Okey, kumpulan nak ni boleh? Boleh. Okey. So kita silakan Cik. Ya. Yeah? Saya punya laptop baru je hang. Ya ke? Lepas tu macam mana? So, tapi saya dah share dekat Dropbox. Okey, maknanya okey, wakil kumpulan awak tak ada untuk tunjuk. Ah, Amani boleh ah buka laptop. Amani ada ke? Ada kat sini. Amani ada. Okey, Amani tolong tunjukkan apa benda yang nak present. Nak tunjukkan apa benda yang dah buat dan okey, boleh ceritalah apa masalahnya. Belum present dulu apa benda buat, lepas tu apa yang kekangan yang dihadapi, boleh ceritalah, boleh share kat sini lah. Okay. Dia tengah buka laptop cik. Okey. Saya rasa semua kumpulan dah ada, wakil kumpulan semua dah ada kat sini. Jadi kena bergerak. Kita pun dah berada pada minggu yang ke berapa? 6, 7, minggu ke-8 sekarang ni. Sekarang ni kita minggu ke-8. So kita ada 3 minggu termasuk minggu ni lah. Kan? Sebelum study week. Sebelum 3 minggu lagi. 3 minggu termasuk minggu ni tau. Minggu 8, 9, 10 ha, kan? Minggu ke study week tu masih boleh buat lagi. Cuma kita, biar kita, makna study week tu untuk awak study lah kan. Jadi untuk buat kerja kalau boleh sebelum study week tu dah selesai lah kerja-kerja untuk PMP ni. Okay, tak apa, insyaAllah. Okay, dah boleh ke? Yang lain boleh prepare ke? Yang lain tu, apa benda yang nak tu, dah siap-siap buka laptop semua yang lain tu. Okay, untuk cerita sikit lah apa benda yang awak dah buat supaya saya boleh nampak lah kat mana yang awak sangkut tu, kat mana yang tak faham semua. Kalau tak faham boleh tanyalah terus. Tanya terus. So jangan tunggu
Sebab saya pun tak tahu apa masalah awak kan. Jadi kalau awak tak boleh tahu, saya pun tak boleh tolong. Itulah. InsyaAllah nanti untuk FIP ni awak kena buat lah Kena buat lah sesuatu supaya at least awak ada benda nak present nanti. Nak present nanti ada benda kan. Okay. Sekejap cik. Okay, kalau ada apa kumpulan daripada selain daripada anda saya ni, kalau tanya awak bolehlah tolong tolong briefkan kepada yang lain. Mungkin yang lain mungkin dia blur-blur kan, jadi boleh tolong kot kumpulan yang lain. Boleh terangkanlah apa benda yang awak buat, boleh share lah kot antara antara awak kan, boleh share supaya benda tu berjalan semua kan. Jadi sebenarnya kalau semua jalan, saya pun lega lah sebab saya dipertanggungjawabkan untuk sebagai penyelarah FYP kan. Jadi saya kena pastikan semua kumpulan boleh bergerak lah kan. Jadi awak ni sebagai agent lah, agent saya lah untuk bantu juga yang lain lah. Kalau yang tanya lah kan, kalau tanya awak boleh tolong macam mana, apa benda yang awak buat, awak boleh share lah. Okay, itu je lah. Okay, mana Abang ni tak settle lagi? Laptop lain dia slow. Dia suruh grup lain dulu. Okay, grup lain boleh tak? Grup lain kita ada 3 kumpulan je. Okay, kumpulan mana dulu? Volunteer. Okay, Nazmi. Nazmi ada nak cakap? Grup saya boleh kot start dulu sikit yang okay. Okay, jadi kumpulan Nazmi lah boleh. Boleh ceritalah apa benda yang awak dah buat setakat ni dan apa kekangan yang dihadapi lah. Okay, kita silakan lah. Untuk kita orang, progress agak lambat dan setakat ni yang lengkap bab satu je atau bab dua. Macam mana? Literature review dengan based on objective tu kita orang masih tak lengkap lagi. So setakat ni background, setakat ni untuk background study, problem statement, objektif lah yang kita orang boleh lengkap kan dengan scope study. Betul ke? Ha, itu saja. Cek satu sekarang ni awak. Kemudian untuk okay. Flow diving kita orang tengah update. Yang mana? Kita tu dalam flow diving for meteorology. Meteorology okay. Untuk table tu, table untuk finding dah ada buat? Dah baca jurnal 30 jurnal tu dah baca ke? Ada tak? Finding dah, tapi belum siap sepenuhnya lah. Belum naik pun dah siap. Ada lagi sikit lagi kita siap. Okay, jadi teruskan. Sebab kita, awak kena ingat sebab kita dah tak ada masa dah ni kan. So kita ada lebih kurang dalam macam tadi lah submit pada 20 apa? 21 lah, 21.7. Jadi 21.7 tu nak kena submit kepada panel dengan saya sekali lah, dengan penyelia kan. Itu paling lambat lah kat situ, dia kena ada semua dokumen tu. Jadi okay, apa masalah sebenarnya yang awak jadi lambat ni? Lambat sedikit ni. Apa Ada problem kan macam dekat Scopus tu kan. Untuk nak cari paper tu. Okay. So ada masalah macam saya dah ikut dah yang usaha ajar guna yang apa ni, method yang keyword finding tu kan. Okay. Yang and all semua tu. Okay. So ada dua review kita orang tu rasanya macam terlampau umum. Untuk detail kan tu susah sikit sebab dia meluas sangat. Contohnya macam review keempat kita orang review series drives properties. Okay. Jadinya saya dah review series drives properties tu. Dokumen dia terlampau banyak sebab saya dah tapis semua, ambil latest years pun last-last dapat 427 paper macam tu.
So boleh pick out random je ke? Okey, jadi benda tu sekarang ni awak yang mana yang awak reject tu awak kena rekod juga. Kena nanti kita akan cerita pada chapter chapter 3 tu result tu. Okey, jadi yang mana awak reject, katakan dia macam terlalu umum jadi awak reject. Jadi awak reject. Yang mana paper yang berkait tu adalah yang 30 tu kan? 30 tu yang awak ataupun kurang tak apalah aku janji ada. Macam mana kan? Jadi kalau baik yang 30 lah yang yang berkait tu kan. Okey, jadi yang tak berkait tu awak kena laporkan juga dekat dekat chapter 3 tu. Jadi contohnya kata macam dia terlalu umum, paper contohnya awak buat searching tu, okey awak dapat dalam 50 paper. Okey, daripada 50 tu kan dia nanti kita exclude dengan include. So yang exclude mungkin exclude 20, 20 paper tu kita exclude. So awak kena cerita lah 20 tu kenapa awak exclude. Okey, awak cerita katakan 20 ni yang pertamanya 10 daripada tu adalah proceeding katakan. Ataupun yang 10 lagi tidak berkait selepas kita buat peer review tu. So 10 lagi tidak berkait, awak cerita lah kenapa tu kan sikit. Kemudian yang 30 tu adalah yang yang akan di proses kepada stage yang ketiga iaitu eligibility lah untuk awak buat tu kan. Ha, kita cerita dekat chapter 3 ni sebenarnya kita kita cerita result dia tu, chapter 3 ni result kan. So okey, result tu sebenarnya bilangan tadi lah, bilangan paper. Contohnya N tadi 50. Lepas daripada 50 sampai jadi 30 tu awak kena cerita kenapa boleh jadi sampai 30. Kenapa exclude tu, kenapa awak ambil dia paper. Kena cerita lah dekat chapter 3 tu result. Belum lagi kita buat review, kita cerita pasal pemilihan paper yang kita nak ambil tu dekat chapter 3. Chapter 4 tu baru kita akan buat review lah, macam kita buat analisis team tadi. Kita cerita lah discussion berkenaan dengan dia punya finding dekat chapter 4 lah discussion tu. Dia punya contohnya okay, paper 1 ni dia cerita pasal apa, tajuk apa, dia punya finding apa, cerita lah sikit. Lepas tu kita buat pula dia punya grouping. Okey, mungkin paper, okey, penulis yang pertama, penulis yang kedua sampai penulis lima dia menceritakan benda yang sama katakan. Apa apa dapatan, kita boleh discuss juga benda tu gitulah. Okey. Jadi chapter 3 ni saya rasa tak susah. Chapter 1, 2, 3 ni tak susah. Yang susah chapter 4 ni. Chapter 4 ni kita nak discuss, kita nak buat analisis team tadi. Seperti mana yang saya tunjukkan yang apa yang pasal binatang ternakan tu. Kan yang kita nak itulah itu chapter 4 tu. Itu cara kita nak menulis chapter 4. Chapter 3 ni mudah je, kita kita kenapa boleh jadi sampai daripada 100 jadi 30. Kita cerita yang tu je. Chapter 3. So kita boleh masukkan juga flow diagram tu. Flow diagram untuk chapter 3 sama macam chapter 2. Cuma chapter 2 ni awak tak ada resultnya, dia just reference saja. Reference. Reference mana belum lagi awak dapatkan maklumat tu. Chapter 2 dia awak cerita method macam mana awak nak buat review paper tapi tak ada result. Dekat chapter 3 tu ada resultnya. Resultnya awak tunjuk flow diagram yang sama, cuma masukkan nilai N tu berapa awak punya tu. Dan buat penerangan. Okay, faham tak kat situ? Saya rasa chapter 1, 2, 3 ni kena cepat siap sebab dia mudah je tu. Dah dapat chapter 1, 2, 3 paper, katakan awak ada 25 paper, okey lah aku 25 25 mungkin susah nak dapatkan 30. Paling kurang pun 20 okey lah kot. Okey lah ada kan. Saya takut nanti susah, nanti awak nak cari 30 nanti pening kan. Yang penting awak ada buat discussion tu. Dalam pos sikit lah, tak boleh kak. Saya 20 boleh lah, 20 okey lah. Kalau boleh 30 lah. Sebab saya dah bagi tahu dekat yalah, saya rasa yang grup lain mesti buat 30. Jadi kalau boleh buat 20, jadi markah kurang kat situ. Cuma kalau tak boleh sangat 20 pun hantar je lah kan. Jadi dia punya format tu ada apa, discussion semua ada, cantik tu, tak ada masalah. Okey, jadi chapter 1, 2, 3 ni saya rasa mudah sebenarnya. Sebab kita laporkan saja apa benda yang awak buat. Chapter 4 ini mungkin awak kena banyak membaca. Sebab kita nak tengok analysis team, tema tadi kan. Yang mana yang sama, yang mana tak sama. Okey, nanti kita akan tengok macam mana nak bincang chapter 4 nanti. Okey, kemudian chapter 5 tu kita boleh buat conclusion lah.
Okey. Boleh Nazmi, boleh boleh sebab awak ada 3 orang sekarang ni, awak boleh agihkan, buatlah yang patut. Cuba baca jurnal yang saya hantar tu macam mana dia orang buat. Nanti saya akan tunjukkan jurnal tu. Supaya sebagai rujukanlah. Okey. Okey, ada lagi tak apa nak bagi tahu untuk kumpulan awak ni? Okey, jadi saya nak awak plan betul-betul. Sebab awak nak buat video lagi. Kan? 21 tu nak kena buat video. 21 nak kena submit video lagi. Jadi sebelum buat video, bahan-bahan dah kena siap. Jadi saya nak awak buat jadual sendiri lah. Awak kena buat planning sendiri. Okey. Untuk full report bila nak kena siap, technical paper bila nak siap, video bila nak siap, awak kena buat sebelum 21 bulan 7 tu. Kena masing-masing lah kot, semua kena buat lah. Bukan kumpulan Nazmi saja, semua kumpulan kena buat jadual sendiri, kena buat apa planning sendiri lah. Sebab saya bagi tarikh tu, tarikh terus 21 terus yang tarikh akhir kan. Jadi maknanya awak ada tiga benda kat situ nak kena submit, tapi dalam tarikh yang sama. Jadi awak kena pecahkan, pecahkan untuk awak tu. Boleh tak? Boleh, Nazmi? Okey, cik. Boleh, boleh. Boleh, Ras, eh? Boleh, cik. Boleh, eh? Okey, insyaAllah boleh tu. Saya pun faham benda ni sebab review paper ni dia sebenarnya bukan senang. Tapi tak apa, awak buat setakat mana yang awak mampu lah. Yang mana awak faham, awak buat je. Jangan tak buat langsung kan. Nah, saya pun tak mahir juga. Tapi itulah stepnya kan. Kita buat setakat mana yang kita faham, kita buat. Janji ada benda tu. Apabila awak buat, nanti awak akan ada idea yang lain. Nanti akan datang idea lain supaya supaya tambah baik lagi kita punya report tu. Okey, apabila kita siap awal, mungkin kita akan terbaca, tiba-tiba kita faham. Kita boleh betulkan sebab benda dah ada. Kalau kita last minute, nanti susah kita nak mungkin siap tapi mungkin nak touch up cantik-cantik tu tak sempat lah. Haa, gitulah. Okey. Okey, jadi untuk kumpulan Nazmi ada apa-apa tak ada eh? Ada lagi tak? Kita nak buka pada kumpulan lain pula. Tak ada. Tak ada. Ha, okey. So kumpulan seterusnya. Kumpulan siapa? Saya. Kumpulan Harik. Okey. So boleh bentangkan setakat mana yang dah buat. Saya tengok kumpulan Harik ni macam dah banyak ni. Boleh share aku apa yang awak buat, boleh share supaya yang lain boleh ikut. Kan? Sebab tu saya nak apa-apa perbincangan, bincang dekat grup WhatsApp kita. Jangan mesej personal saya lah kot. Kalau awak WhatsApp dekat grup, nanti yang lain pun akan bergerak juga. Kalau awak mesej personal dekat saya, nanti yang lain tak bergerak lah. Supaya aktif lah grup WhatsApp tu. Okay, teruskan. Kepulauan Arif. Tak nampak lagi. Nampak tak? Yang tak nampak kan? Nampak. Cik, cik, tekan je. Tutup window, buka Word. Ah, nampak? Ah. Nampak. Hey. Tutup window ni? Ah, okay. Ah, mana? Ah, terang je. Okay, dah nampak. Nampak dah. Ini nampak? Ah. Okay, dah nampak awak punya table dalam Word eh? Okay, cuba finding kami. Okay, terangkan apa, macam mana awak buat tu. Macam menarik je. Table finding kami, macam kami senarik apa kes yang dia buat. Okay. Seterusnya, jenis soil, metric yang digunakan, stabilizer yang digunakan, urine period dan akhir sekali percentage stabilizer dia. Okay, yang ini untuk stabilizer lagi. Okey, yang awak senaraikan eksperimen type of soil ni based on apa? Based on objektif ke apa? Based on dia punya aim. Aim eh? Yang dia pakai, haa. Okey. Lepas tu? Okey, contoh dekat Husin ni, dia guna semua yang kami senaraikan. Jadi kami tick macam tu je. Sebenarnya type of soil dia adalah soft soil. Consolidation juga sama, cuma yang ni dia pakai re-ashes. Dan dia tak gunakan no curing. Okay. Bagi yang cik bunyi ni,
ada semua yang kami senaraikan. Okay. Consideration dengan ni, okey, yang ni semua ada. Okay. Yang kami nak. Curing dia dengan stabilizer dia. Yang lain kenapa tak ada? Yang tak ada tu kenapa? Memang tak ada lah. Tak berkait lah tu. Dia tak berkait. Tak berkait lah. Ada yang tak berkait. Ni ada lah. Dia tak pakai. Yang ni dia pakai sampai 7.14 ni, 28 dia tak pakai curing. Okay. Okay, macam tu. Terusnya saya nak tanya, kalau untuk result ni, kalau saya buat macam ni je boleh ke? Okay, apa benda tu? Ni result, contohkan experimental result. Nah, akhir sekali kita nak tengok macam ni. Macam contohnya ini adalah apa? Untuk yang test tadi ni, okay, finding ni kan dia ada buat untuk macam ni, usia ni dia ada buat untuk optimal moisture content. Jadi bila dah final nanti, result dia increase. Okay. Macam tu. Okay, jadi rasanya okay. Bila saya buat ni sikit, apa tu, sorry. Okay. Okay, lagi? Sekarang baru buat yang tu lah. Yang ni baru buat lah. Okay, ya. Chapter 1, 2. Yang ni baru buat. Chapter 1, 2 dah complete belum? 1, 2 tengah ni, Amir dengan Esther tengah betulkan. Okay, cantik ni, macam ni dah bagus. Semua saya nak, daripada yang awak punya table tadi, yang awak tip-tip dengan pangkah ni, cuba keluarkan graf boleh tak? Keluarkan graf. Yang ni awak paste dekat Excel. Yang right ni awak letak satu. Yang pangkah ni kosong lah. Jadi yang mana yang satu tu nanti dia akan nanti awak total up dekat bawah. So awak boleh keluarkan graf. Untuk yang contohnya test consolidation ada berapa apa publication, ada berapa banyak publication yang buat, macam saya buat hari tu. Cuba keluarkan graf supaya awak boleh cerita based on graf. Senang sikit nak laporkan table ni. Table ni awak nak cerita macam mana kan, kalau awak tak buat graf, jadi awak tak nampak dia punya pattern tu. Untuk memudahkan awak buat laporan, kita keluarkan graf. Sama ada graf tu awak nak masukkan dalam penulisan ataupun tak tu, itu nombor dua. Yang penting kita nak nampak dia punya theme, pattern dia tu. Kalau macam ni kita macam kurang nampak kan. Kita tak nampak tema tu, theme untuk publication daripada tahun berapa ke berapa dengan uji kaji tu. Yang tu mungkin kita boleh buat conclusion daripada graf tu. Graf tu lah. Okey, jadi bagus kat sini, saya rasa macam bagus. Dah ada banyak awak buat ni. Tinggal lagi nak melaporkan saja, nak buat ayat je ni. Tinggal lagi nak buat ayat je. Okey. Jadi ada lagi tak? Okey. Tak ada lah. Tak ada. Okey, so kumpulan Nazmi, kumpulan apa? Naim. Okay. Ni? Saya tekan apa ni? Tutup, stop sharing. Okey. Stop. Dah stop. Okey dah. Okey. Kalau awak tak stop, yang lain tak boleh nak share. Okey, Aman ni boleh ni sharekan awak punya dokumen. So kena belajar ni, nanti awak nak buat apa, nak buat presentation online, awak boleh guna Google Meet. So awak boleh present kan, 3 orang awak present, boleh record, nanti awak edit lah. Macam saya buat ni, saya record, so saya record juga muka saya ni. Jadi saya boleh combine kat dekat software editor tu nanti. Jadi kalau awak nak buat, nak letak background lain, kena ada green screen lah kat belakang tu. Saya punya tak ada green screen. Saya punya ni bilik saya ni dia cat putih, kalau putih. Jadi saya boleh remove background. Kalau ada green screen lagi cantik. Okey dah, boleh. Video presentation tu teknik kan cik? Okey. Cik. Ya.
presentation. Okay. Dia macam video je teknik yang kami buat juga. Ah, boleh lah tu macam tu. Boleh, cuma yang awak present berkenaan dengan awak punya ni lah, awak punya FYP lah. Lebih kurang macam tu lah. Dia present macam tu juga. Sama je presentation, cuma isi yang berbeza. Ya, tapi yang penting pelibatan semua ahli lah. Pelibatan semua ahli, at least ada suara dengan gambar je kan. Awak tunjukkan gambar awak, keluar suara pun boleh. Kalau tak ada, tak ada gambar, suara pun okey lah. Sebab ada markah kreativiti untuk yang FYP ni. Sebab kita tidak ada, awak beruntung lah sebab saya pun malas nak buat Q&A. Jadi Q&A session tu dah tak ada. Jadi kita markah itu kita gantikan dengan kreativiti video awak tu. Okay. Jadi just hantar saja, mudah saja FYP untuk kali ni. Hantar dokumen saja. Buat presentasi, hantar dokumen, settle. Tidak ada ni lah. Tidak ada Q&A lah. Okay, cuma markah bergantung pada video awak tu sah. Okay, faham tak? Okay, video tu 20 minit okay lah kot. Lebih sikit tak apalah. Sebab dia YouTube kan, link tak ada masalah. Okay. Mana ya, mana ni, mana tak ada pun. Okay. Presentation, dah present eh? Tak nampak ni, nampak tak? Tak nampak. Kat mana awak nak buka yang satu? Yang satu nak buka ni, Naim. Masuk encik. Saya tolong buka kan. Dekat semua chapter lah. Okey. Ya. Start daripada chapter 1. Chapter 1 eh. Okey, dekat Dropbox. Okey, nampak? Hello? Nampak tak? Nampak. Okey, okay, apa nak cerita ni? Okey, awak cerita sikit lah. Apa benda? Okey, start daripada chapter 1, kami dah siapkan background study. Background study ni kami ambil daripada kajian paper yang lama lah, sebelum buat review paper ni. Okey. Lepas tu yang problem statement pun sama. Okay. Kami ambil daripada ni juga, kajian yang lama sebelum buat review paper tu. Okay. Untuk objektif kami tukar untuk review paper, kami ambil empat yang pilih, iaitu empat yang sesuai berkenaan dengan tajuk kami. Okay. So sekarang ni okay, jadi dekat problem statement ni saya minta awak tambah sedikit lah berkenaan dengan kenapa pentingnya awak buat review ni. Jadi masukkan sedikit lah dekat bawah ni. Dekat bawah ni masuk sikit kenapa awak nak buat review ni kan. Jadi dia mesti ada problem dia, mungkin dia ada dia panggil apa, kritikal apa panggil ni, critical point dia lah untuk awak buat review tu based on objektif ni kan. Jadi awak masukkan sedikit, kaitkan purpose statement ni dah okey, cuma biar kita relatekan dengan objektif ni. Relatekan dengan objektif yang sekarang ni nak review effectiveness kan. Okey, jadi mungkin awak boleh buat conclusion kat sini lah, bawah ni kat purpose statement ni, conclusion dia ada conclusion sikit tu awak punya ni lah. Okey, biar dia relatekan dengan objektif lah sedikit. Okay. Okay, lepas tu research. Lepas tu research ni kami research question eh, sebenarnya. Sebenarnya research yang question. Yang apa? Research? Research question bukan research problem. Tapi bentuk dia research question. Kami ikut yang method WW apa benda itulah. Oh, dia yang soalan. Oh ya, yeah. Okay.
Jadi macam ni, apabila awak buat question banyak sangat ni, awak kena jawab tau. How a good innovation in advance to determine the tremor in earth. Ni setiap awak buat ini, awak kena jawab. Bukannya kita buat question saja, maknanya awak kena ada jawapan dia ni. Okay. So, jadi kena jawab lah. Kalau banyak sangat ni bagus lah. Nanti ada jawapannya awak masuk. Yang mana tak ada tu awak delete je lah. Ini bagus lah senarai kan. Yang mana yang boleh jawab, awak jawab dekat research question ni je. Dekat chapter ni awak tulis, katakan how good innovation. Okay, bawah dia jawapan dia. Ini why earthquake detector should install for its house. Okay, kena ada jawapan dia kat bawah. Ada jawapan dia kat bawah lah. Okay. So, okay, kalau banyak sangat mungkin banyak pula kerja. So, mungkin paling kurang pun ada 3 research question. Ambil yang paling penting dan jawab. Awak tanya, tanya, jawab. Tanya, jawab lah. Okay. Okay. Lagi? Okay, chapter 2 chapter 2. Chapter 2 Okay, ni chapter 2. Nampak tak? Nampak. Okay. Okay, boleh cerita lah. Untuk chapter 2, method kami bagi kepada 5, iaitu ada guideline use, resource need, systematic review dengan flow diagram dan last sekali data analytic strategy. Okay. Untuk guideline use ni, kami cari data tu kami kenal pasti dulu. Okay. Maknanya familiarize. Oh, inilah awak punya ni eh. Okay. Ini kami punya flow. Okay. Kemudian resource ni awak cerita lah kan. Dia punya, saya cakap hari tu kelebihan kan. Kelebihan dari sains boleh cerita lah. Kelebihan dia kalau nak tambah lagi lah. Nak tebalkan report awak boleh cerita. Kenapa, apa kelebihan dari sains, apa kelebihan Scopus. Ini boleh dapatkan lah. Nak panjangkan lagi lah kan. So ini okay betul, ini buat systematic review paper betul. Okay, dia ada 3 ni identification. So ini keyword yang awak guna lah. Okay, jadi sebenarnya untuk chapter 2 ni, awak keyword ni sebenarnya awak tak payah masukkan yang awak punya. Tak apa, tak apa, ini pun dah ada. Okay lah, masukkan lah. Dah ada nak buat, okay lah. Okay, screening. Cuma awak cerita sini secara umum saja eh. Awak cerita secara umum saja. Ni betul lah ni. Okay. Ini betul. Ini awak punya nilai awak eh? Nilai kami yang kami cari. Okey, tak. Okey, jadi sekarang ni nilai ni awak buat, jangan awak ni lah kot, buat dalam bentuk X ke apa. Ini maknanya chapter 2 ni jangan masukkan nilai lagi. Chapter 2 ni maknanya ini method yang awak akan gunalah, maksudnya buat X ke Y ke kat sini eh. Nilai ni yang table ni nanti kita akan masuk pada chapter 3. Ha, ini benda ni sebenarnya ni result ni, sebenarnya ni adalah result sebenarnya. Sama juga dengan ini. Ini pun result juga. Ini result daripada method yang awak cerita kat sini. Method baru ni. Ha, ni awak ceritakan benda ni. Okey, bagus lah ni awak buat ni. Okey, cuma okey yang ni. Okey, cuma sekarang ni, yang ni sebenarnya bahagian chapter 3 awak dah masukkan kat sini. Kat sini boleh, cuma awak buat secara umum lah. Jangan awak punya result awak lagi. Okey, yang ni awak tukar kepada nombor ni, tukar kepada X ke apa. Okay, ni apa ni, data analytics strategi ni apa? Ini kuantitatif dengan kualitatif. Ini secara umum kan ni? Nota ni? Okay, bagus. Okay, bagus ni. Awak punya chapter ni dah bagus. Okay. Cuma saya nak awak tambah lah sikit apa kelebihan dari Scopus semua ni. Awak cerita satu-satu ni. Bawah 3.1 direct science apa dia? 3.3.2 Scopus. Cerita kelebihan dia apa semua. Tambah lagi. Okay. Alright. Jadi chapter 2 okay, cantik. Okay, kita pergi chapter 3 eh. Chapter 3.
Ni chapter 3 awak eh? Sekejap, sekejap. Dah tak nampak eh? Nampak ke tak? Tak nampak lagi kan? Sekejap eh. Mana ni? Chapter 3. Okay, chapter 3 ini, okay, yang ini sebenarnya chapter 4 awak buat ni sebenarnya. Table, finding table ni sebenarnya adalah chapter 4 sebenarnya. Okay, ini sebenarnya chapter 4. Chapter 3 nya adalah yang tadi, yang seperti mana chapter 2 tadi. Cuma awak terangkan okay. Secara detail lah. Okay, saya, okay, sebenarnya ramai tertukar kat situ. Sebab saya pun hari tu tak faham juga. Jadi saya tengok format yang jurnal yang saya bagi hari tu, dia buat macam tu, lagi mudah sikit kan. So ini sebenarnya chapter 4 ni sebenarnya, awak punya ni. Maknanya awak dah buat kepada chapter 4 lah. Chapter 3 awak tak buat. Chapter 3 awak tak, tapi benda dah ada, cuma awak tak faham dia. Jadi yang lain semua teknik, teknik juga yang lain. Supaya sebenarnya chapter 1, 2, 3 tu mudah. Chapter 4 ni yang susah sikit, sebab awak nak kena buat table ni kan. Table ni dan okay, table ini awak buat ni membantu untuk awak buat penulisan nanti. Membantu untuk buat penulisan, sebab dia dah ada punya finding kan. Okay, result and finding semua ni nanti awak boleh masukkan dalam, buat dalam bentuk ayat lah. Buat dalam bentuk ayat, kita laporkan lah kot. Dia laporkan, nanti kita tengok macam mana nak buat. Okay, ni table-table ni sebenarnya chapter 4 eh. So chapter 3 adalah, okay saya terangkan chapter 3 ni apa dia eh. Chapter 3 ni sebenarnya ini. Okay, chapter 3 adalah yang ni eh. Dia lebih kurang macam chapter 2. Cuma chapter 2 awak cerita secara umum. Chapter 3 ni dia punya result, dia hasil dia. So awak boleh cerita pasal, okay, ini chapter 3 awak yang ni. Flow diagram ni awak masukkan nombor ni eh. Macam nombor awak ni lah. Daripada 648, daripada yang ni 919, yang ni masukkan. Ini table ni, flowchart ni kena masukkan dalam chapter 3 sebagai result awak lah. Okay, jadi dalam chapter 3 ni awak kena buat penerangan lah. Kena buat penerangan. Okay, record after duplicate, remove. Okay, 800 ni remove kan. Remove sebab apa? Awak terap buat penerangan sedikit. Kenapa awak remove? Okay, and water treatment ni exclude kenapa? Kena cerita dalam bentuk ayat ni. Kenapa awak buat exclude kat sini? Kenapa exclude? Ini kena cerita kenapa 41? Kenapa boleh jadi ni? Kena cerita ni. Cerita by face lah. Untuk face identification awak cerita sikit. Face screening awak cerita. Based on awak punya yang awak buat lah. Based on awak searching tu kan, awak buat keputusan kenapa nak exclude apa semua, awak kena buat, kena cerita benda tu. Eligibility pun awak kena cerita kenapa dapat 31. Kemudian include ni kenapa 30, kena cerita. Itu adalah chapter 3 sebenarnya. Itu je chapter 3. Belum lagi discuss dia punya table finding tu dekat discussion, dekat chapter 4 tu. Faham tak? Faham. Yang lain faham tak ni? Kan mudah tu kan, mudah kan. Ha, cuma chapter result ni kita terangkan benda ni je. Kita terangkan nombor-nombor yang awak pilih ni kenapa. Apakah kriteria-kriteria yang awak ambil untuk buat peer review ni lah sebenarnya. Ini kita panggil peer review lah. Dia punya ni, ha, itu. Dah siap chapter 3, dah siap awak cerita kenapa jadi 30. Barulah masuk kepada chapter 4 yang kita masukkan table, finding table tadi. Kita boleh tukar dalam bentuk graf, kita boleh cerita. Dari segi dia punya apa nama, pattern dia tu, keseragaman dia apa semua dah kita boleh nampak. Macam kumpulan Harith tadi bagus, dia buat pangkah apa semua, nanti dia boleh keluarkan graf, dia boleh cerita. Dia boleh buat cerita, dia boleh ceritalah pasal discussion based on objective tu. Dekat chapter 4 ni kena discuss based on objective. Okay, contoh awak punya ni objektif apa dia tadi. Okay, objektif awak ni review effectiveness of a squid detector, the effect of installation. Awak cari yang lebih ni lah kot eh. Examine output produce the squid detector output.
Okay, verify success model detector. Study the different type of earthquake detector. Okay, mungkin awak boleh yang objektif yang keempat ni study different type. So awak mungkin awak boleh keluarkan listkan type-type yang ada daripada 30 paper tu, apakah jenis-jenis yang mungkin awak boleh buat kategori. Daripada 30 paper ni dia sebenarnya ada ada dua kategori je. Daripada 30 tu ada dua kategori je. Satu yang saiz besar, satu saiz kecil. Katakan yang saiz besar siapa daripada 30 tu, yang saiz kecil siapa, ha, gitu. Itu satu objektif yang tadi. So awak ceritalah dia punya type tadi, cerita secara detail type-type yang pertama tadi, apa dia semua gitu. Dia macam nota juga, dia macam literature lah sebenarnya. Cuma kita literature itu based on hasil yang kita baca. Jangan terlampau report sangat. Jadi kita kena ada juga dia punya nota tu, dia punya apa finding dia tu. Dia macam different type tau, ceritalah type dia apa. Okay, mungkin daripada apa nama researcher yang pertama ni, dia punya type dia macam ni. Awak ceritalah dia punya type dia tu. Dia cerita nota dia apa dia kan, ambil kan. Bagi nampak ada ada ayat macam-macam literature juga. Awak buat literature macam mana kan? Macam literature contohnya awak nak buat type of detector kan. So awak senaraikan detector type yang pertama apa dia, type yang pertama. Cuma yang kat situ awak buatlah siapa, kena site dia siapa kat situ. Mungkin type yang pertama ni ada 3 orang yang buat sama. Mungkin ada 3 paper yang menceritakan pasal type yang pertama. Type yang kedua mungkin ada 5 paper yang cerita pasal type ni. So ambil cerita sikit pasal type tu secara keseluruhan, type yang pertama tadi. Okay, baru nampak ilmiah sikit. Kalau kita just laporkan saja perbezaan apa semua tu terlampau sedikit. Mungkin kita laporkan pada mukadimah. Perenggan yang pertama, mukadimah kita ceritalah. Okay, beberapa lapu. Lepas tu baru kita masukkan dia punya nota dia tadi. Note tadi, nota yang penting tadi. Apa yang kita nak review tadi kan. Different, contohnya kita nak examine output produce the earthquake detector through the crate existing detector. Okay, macam susah sikit ni. Verify, mungkin awak boleh ubah objektif yang lebih senang. Review effectiveness earthquake detector and effect installation human. Okay, mungkin awak nak review ni kan, effectiveness of earthquake. Okay, mungkin effectiveness earthquake detector. Okay, awak boleh senaraikan apa dia punya effectiveness earthquake ni. Mungkin ataupun kesan-kesan installation. Awak kena senaraikan kesan ni. Macam nota juga, cuma dia ada citation kat situ. Kesan yang pertama, kesan yang tiga ni daripada penulis mana. Kita dia buat discussion macam tu lah, supaya ada knowledge kat situ. Bukan ada knowledge lah kan yang kita nak bentangkan nanti kan, supaya kita boleh buat conclusion. Kalau just kita lapukan saja yang ni sama ni tak sama, jadi susah juga bagi ada knowledge juga kat situ yang kita nak cerita knowledge tu. Okay, okay, faham tak ni kat sini? Hello, faham tak faham? Okay, jadi saya rasa semua ada lagi nak lapor Naim. Okay, yang satu lagi ya, table apa satu lagi tu? Oh, table of finding tu tengah progress lagi. Okay, sama macam tadi lah. Okay, jadi sekarang ni jelas, saya dah terangkan. So jelas sebenarnya chapter 1, 2, 3, 4 tu jelas ke eh? Jelas tak chapter 1, 2, 3, 4 ni? Jelas. Okay, kumpulan jelas. Nazmi faham tak? Faham. Kumpulan Naim? Faham. Kumpulan Harith faham tak? Apa nak buat ni? Sepatutnya chapter 1, 2, 3 dah siap ni. Sebab benda tu dah, awak dah ada dia punya jurnal-jurnal tu. Awak dah buat table pun kan. Jadi sekarang chapter 1, 2, 3 sepatutnya dah siap. Tinggal sekarang ni fokus pada chapter 4 je. Chapter 4 ni awak nak kena keluarkan knowledge tadi. Nak keluarkan dia punya apa, literature awak lah sebenarnya. Literature awak lah. Literature itu sebenarnya proses literature. Cuma literature yang kita buat ni based on data searching yang strategik lah. Data searching yang strategik yang kita buat. Okay, yang awak kena masukkan juga tarikh dekat chapter result tu. Awak kena masukkan bila awak buat searching tu. Masukkan tarikh dia, keyword dia apa dia gunakan. Lepas tu terangkan
berapa result dia dapat apa semua, kenapa tolak apa semua. Itu kena cerita dekat chapter 3 lah. Jadi sebab tu kita panggil sistematik, sebab tarikh kita, kita tulis tarikh kita, kita searching tu bila. Jadi apabila pembaca tengok, okey ni dah dah 10 tahun lepas ni cari, mungkin sekarang ni ada yang ada paper yang terbaru. Ada paper yang terbaru yang maklumat tu kan. Jadi tu. Okey, jadi kita tengok sekejap, saya buka paper yang itu saya saya tunjukkan hari tu, saya dah tunjukkan hari tu. Mungkin tak perasan. Yang pasal bicycle, cycling tu. Itu bagus untuk awak refer macam mana nak buat chapter 1, 2, 3, 4. Yang cycling tu. Transportation research tu. Bicycle helmet and risk behavior. Ingat tak yang saya bagi itu? Ingat cik. Ingat, ha, yang tu paper yang bagus untuk awak fahamkan apa yang berkenaan dengan chapter 1, 2, 3, 4 lah. Okay, nampak tak ni artikel tu? Yang ni, tajuk ni. Yang ni saya nak awak buat reference macam mana nak tulis chapter 1, 2, 3, 4. Awak mungkin boleh baca lah introduction ni dia buat apa. Okay, method ni dia terang dekat technical paper, dia tak masukkan dia tak masukkan diagram ni. Mungkin nanti dekat technical paper nanti awak boleh refer yang ni lah. Diagram ini dekat dalam full report awak, awak boleh masukkan lah diagramnya. Okay, kalau awak pakai diagram yang ni, macam kumpulan Naim tadi, dia buat diagram yang dia sendiri. So boleh masukkan lah dekat chapter 2. Sebab awak buat, awak punya diagram awak sendiri kan. Awak boleh masukkan. Tapi kalau yang method 2 ni awak pakai diagram ini, tak perlu masukkan. Masukkan dekat chapter 3 result ni. Sebab tadi kalau masukkan nanti benda yang sama pula. Okay. Okay, tengok chapter 2 ni dia buat, dia cerita pasal apa? Dia cerita, dekat chapter 2 ni dia cerita tarikh ni. Tadi saya cakap chapter 3 kan. Okay, dah salah mana-mana. Okay, jadi yang kat sini dia kata dia perform pada 17 Mei 2017. So dia menggunakan menggunakan keyword yang ni. Okay, betul lah tu nak buat tadi. Chapter 2 dia menggunakan keyword yang ni. Okay, cuma chapter 3 ni dia cerita pasal table ni je. Chapter 3 dia cerita pasal table ni je. So yang chapter 2 ni awak ceritalah method yang awak gunakan. Method untuk buat review ni. Seperti mana yang Naim buat tadi bagus, dia buat tu awak ceritalah kat sini. Okay, ni method yang digunakan tapi belum guna lagi. Okay, dekat chapter 3 ni awak kena laporkan result dia. Result yang awak dapat. Hasil dia inilah. Ni nombor kan awak masukkan ni. 194. Nanti awak ceritalah kenapa dia exclude include ni. Kena cerita, nampak kat sini. Flow diagram for review study is given. Figure 1, a search of the peer review literature result in 190 article out of the which 49 were duplicate. Ni dia cerita ni. 49 ni duplicate. Dia cerita lah. And were removed from list. Dia cerita. Awak boleh buat, boleh study paper ni untuk macam mana nak menulis chapter 3. Okay. Cuma dekat full report awak kembangkan lah, banyak sikit lah dia punya, kembangkan lah dia punya penerangan tu. Okay. Mungkin awak boleh buat stage by stage macam saya cakap tadi lah. Stage yang pertama, identification tadi awak cerita, cerita dia lah secara detail daripada 190 apa semua cerita ni, daripada mana source apa semua ni. Kemudian awak buat screening 3.1 3.2 screening. Kemudian 3.3 eligibility. 3.4 okay ni. Ceritalah satu-satu dekat full report. Tapi dekat technical paper mungkin awak boleh masukkan dalam perenggan saja. Okay, nampak ni. Tengok dia buat ni. Ni. Among the 17 include article, 10 study were commentaries, review of the literature or respond letter. Okay, ada ada 10. Ni apa ni? Ni dia punya citation lah ni. Okay, awak cite 10 orang tadi. Paper tadi awak dah ada kan, dia punya, awak pakai Mendeley kan? Kan? Awak cite. Okay, awak awak refer yang Cik Farah punya video, macam mana nak kita mergekan citation. Awak cite dulu 10, lepas tu awak mergekan dia. So dia akan jadi macam ni lah.
awak refer yang video Cik Farah tu, dia dia ajar macam mana nak merge. Kita ada 2-3 referent, kemudian awak merge kan dia. So dia akan jadi macam ni. Senang sebab dah ada pakar Mendeley kan. Okay, boleh refer juga yang Puan Farah untuk macam mana nak merge eh. Boleh eh. Nampak dia cerita tadi. Ini cerita chapter 3 lah ni. Kemudian dia kata four study did not provide any relevant information. Dia cerita juga ada 4 study yang tidak relevant dengan dia punya objektif ataupun dia punya review. For the purpose of the current systematic review. Ni pun dia set lah berapa ada 4 orang. 1, 2, 3, 4. Ha, 5 ni pula. Okay. Two study did not provide first instance data. So 1, 2. Ada 2 paper study. And one study was not peer review. Nampak dia cerita lah kenapa dia tolak apa semua dia cerita kat sini. Dekat chapter. Chapter apa ni? Chapter 3. So saya nak awak fahamkan paper ini. Bukan fahamkan apa benda yang dia nak ni. Fahamkan konsep macam mana dia cerita tu. Konsep dia tu. Okay, konsep. Kemudian discussion apa? Discussion ni dia lebih kepada ilmiah lah. Dia cerita lah. Mukadimah ni dia cerita lah dulu. Dia punya report apa semua gini. Lepas tu dia akan keluar lah dia punya teori-teori dia tu. Okay. Kemudian conclusion. Okay. Ha, itulah kot. Faham tak? Untuk, yang ni jadikan referral lah untuk idea awak untuk teruskan buat paper review. Okay, ada apa, ada apa-apa pertanyaan tak? Faham tak faham? Boleh buat tak boleh buat ni? Boleh buat tak boleh buat? Rasa boleh buat tak boleh buat? Macam ni boleh. Boleh kan? Rasanya boleh. Ha, cuba buat dulu. Ha, dia sebenarnya cakap mudah kan? Tapi kalau apabila awak buat, insyaAllah boleh buat. InsyaAllah boleh. Ha, InsyaAllah. Yakin pada diri sendiri boleh. Ha, kan? Okay? Jadi sebenarnya benda ni saya bergantung pada awak semua. Kalau awak boleh buat, boleh buat. Okay? Sebab awak yang expert benda ni sebenarnya. Saya cerita je tapi saya tak buat. Jadi saya sebenarnya lagi tak faham daripada awak. Ha, kan? Jadi sebab awak buat eh. Awak buat lagi advance daripada saya lah sebenarnya. Saya cuma guide je. Yang buatnya adalah awak semua. Okay, yang untuk merealisasikan review paper ni awak semualah. Yang lebih mahir daripada saya ni. Saya guide saja. Tolong je. Jadi okay, masing-masing kena percaya pada diri sendiri. InsyaAllah boleh buat. Boleh? Dan juga jangan lupa planning lah, planning. Planning tu kena sentiasa buat planning, kena sentiasa dah buat planning, sentiasa tengok supaya kita sentiasa ready. Jangan kita jangan last minute. Sekarang ni jangan ada isu last minute lagi. Sebab awak dah tahu akhir, jangan ada jangan, kita kena ambil iktibar daripada yang semasa-masa lepas yang kita last minute tu, kita jangan lagi ulang. Kita jangan last minute lagi lah sekarang ni. Eh? InsyaAllah. Saya pun last minute juga tapi janganlah. Kita, saya pun janji juga. Kita kena sentiasa berubah lebih baik. Eh? Boleh eh? Okay. InsyaAllah. Okay, ada apa-apa eh, sebelum kita bersurai? Okay, tak ada. Okay, jadi kalau ada masalah boleh WhatsApp dekat grup lah. Okay, boleh. Okay. Okay, jadi itulah kot eh. Jadi untuk ini setakat ni sajalah kot. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, good luck semua. Waalaikumsalam. Terima kasih. Okay, sama.